Ada tu amal Allah, dia kata, ustaz, jemput ke rumah ustaz. Saya ni tuan-tuan, satu lagi yang saya amai, yang saya cuba amai, saya cuba untuk tidak menghampakan harapan orang. Sebab Nabi suruh, man qadha hajata akhi qadallahu hajatahu. Siapa tunai hajat orang, Allah tunai hajat dia. Yang jadi yang saya amai ni, saya satu masa ni tuan-tuan ni, kita akan didatangi satu orang ulama hadis besar di Mekah yang jadi tetamu besar dalam hadis. Bila dia mai ke Malaysia buat pertama kali, dia bentang satu kitab 40 akhlak Rasulullah. Jadi saya pun bila mengaji kat dia, bila mengaji bab akhlak ni kita duk matching, aku ada tak. Jadi bila mai tengah ada, alhamdulillah ada. Mai sampai tang satu hadis tu, saya penuh. Ish, akhlak Nabi tinggi sungguh. Tajuklah hadis tu, Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Nabi tengah baca, Nabi kita berkhutbah. Habis Nabi baca khutbah, Nabi turun, Nabi jadi imam. Tiba-tiba main seorang sahabat, Nabi tengah jalan Nabi tempat imam jadi imam, satu orang sahabat tahan Rasulullah. Dia tahan Rasulullah, dia kata, Rasulullah, saya ada sikit masalah. Jadi dia pun cerita masalah dia. Orang dah kamat dah tu, orang dah kamat, Nabi jadi imam. Jadi Nabi kita sallallahu alaihi wasallam berhenti dengar dia cerita masalah dia. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Dia cerita macam tu, Nabi hangguk. Dia cerita, Nabi hangguk. Lama juga. Lepas-lepas tu Musa ala sayyidina Muhammad, Nabi bila selesai dia cerita masalah, Nabi pun kata begini. Nabi selesai masalah dia. Nabi selesai, Nabi cakap, Nabi selesai masalah dia begini. Selesai Nabi selesai masalah dia, Nabi kata selesai. Terima kasih Rasulullah. Bukan Nabi jadi imam. Agak-agak kalau tu imam kita, macam mana tu imam kita? Turun Nabi di imam, pergi sekat-sekat, dia kata, nanti lah Ustaz, bayang dulu. Haa, saya berkata dengan Rasulullah, ish, tinggi sungguh akhlak Rasulullah. Bukanlah Nabi jadi imam. Jadi, mulai pada situ saya kata, hatu ku tak main lagi, aku tak ada aku. Jadi saya nak cuba supaya setiap orang yang ada hajat, saya tak ampakan. Sebab saya nak tiru Rasulullah. Okey. 11:30 malam. Nak balik dah. Kita ni duduk jauh. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Ustaz minta pergi rumah saya, Ustaz. Ada ajak apa saya kata? Nak tahnik anak saya. Nak tahnik anak 11:30 malam. Nak kena gerak anak dia pula kot. Akhirnya saya pun, tak apalah, ikutlah kereta masuk dalam kampung pula. Sampai rumah dia, Musa ala sayyidina Muhammad. Rupa satu warga tu tak tidur lagi, dia tunggu saya mai. Masuk. Terima kasih Ustaz. Sok sanggup main rumah saya. Keluar dengan ayah dia, keluar dengan mak dia, tok dia pun keluar lah. Jadi, buat keluar lah anak. Saya kata tak tidur lagi lah. Tak tidur lagi, tak tunggu Ustaz ni. Selesai Allahumma salli ala sayyidina Muhammad. Jadi masuk rumah dia, selesai tahni, nak keluar tu Ustaz ambil gambar sikit Ustaz. Zaman kau suka ambil gambar. Ah, tunggu lagi ambil gambar. Perak ambil gambar, selesai. Nak keluar tu Ustaz. Nak tukar lidah Ustaz. Allahu akbar. Nak tukar lidah saya. Saya kata hak ni aku duduk seriau tadi ni. Tuan-tuan, kata tukar hajak saya. Sembuh atas. Atas sembuh dia, dia bagi lidak dia. Lidak ala kadar saja tuan-tuan. Tadi saya bercakap dari siku saya kena main.